Nama saya Fairozza. Ini sekolah saya. Di sekolah ini, saya tidak mempunyai kawan yang banyak. Tapi saya bersyukur kerana saya dapat bersekolah seperti orang lain. Saya maafkan, yang kena dia buat tau. Oh, terima kasih cikgu. Biarkan masuk. Tak ada buku sama. Assalamualaikum. Fairozza, boleh saya tanya kamu sesuatu? Ya cikgu, ada apa-apa yang boleh saya bantu ke cikgu? Oh, yang tu. Saya tak apa-apa pandai sama kopi. Saya cuma pandai main macam tu je. Kalau kamu nak, saya nak suruh kamu main sampai dekat hari kebangsaan nanti nak? Nanti saya fikir-fikirkan dulu lah cikgu. Ya cikgu, saya dah masuk keluar dulu. Okeylah kalau macam tu. Kamu buat apa dekat sini? Oh, cikgu rupanya. Tak adalah cikgu, saya nak masuk kelas ni. Hai, cikgu. Hai, anak murid aku ni. Eh, bunyi apa tu? Okey, kalau tipu siap. Tolak kata Mai. Jom kita bagi tahu cikgu. Jom. Kenapa satu kelas saya cikgu ni?
Ya ke? Jomlah tengok dia.